Baik, selamat pagi kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 SMK Taman Johor Jaya 2. Ah ha, kelas 5 Einstein, 5 Newton, 5 Ibn Sina and 5 Da Vinci. Baik. So guys, so hari ni ah uh, tujuan cikgu buat ah uh, video ni, kita akan bincangkan ah uh, kita akan bincangkan kertas 1 matematik SPM ah uh. kertas 1 matematik SPM. And today's we are focus is set one lah, set one. But guys, sebelum kita pergi detail sikit tentang pada, uh, kepada soalan-soalan dia, before we go enter the questions, uh, let me explain uh, briefly about the format, uh, format kertas satu. Okay, so format kertas satu, okay. Ah uh, so kalau kita semua tahulah, uh, ob objective paper is objective paper. Kita ada 40 soalan objektif dan pelajar kena pilih jawapan yang tepat di antara pilihan jawapan A, B, C, D, betul tak? Alright. And uh, of course there will be 40 marks. Bermaksud satu soalan membawa satu markah. Okay. So 40 objective questions. 40 marks. And masa yang diberikan kepada kita ialah 1 jam 30 minit. That means guys, that means eh, kalau you ambil calculator okay cuba bahagi. 90 bahagi 40. So sebeg kurang eh, one question eh? satu soalan pelajar boleh peruntukan you can take your time about the 2 minutes untuk satu soalan Okay. satu soalan 2 minit ah uh, kita ada 40 soalan 80 minit so extra another extra 10 minutes you can use the, for shade your answers for recheck or whatever lah Okay. tapi bagi saya bagi saya satu soalan 2 minit ni termasuk you baca soalan ah uh, you buat jalan kerja ah uh, you, you you correct check your working step recheck your working step everything ha? so ni satu soalan ni dua minit. You kena that's your that's your basic plan. That's the basic plan. Tapi ha, kalau you boleh buat secara cepat dan pantas dengan tepat, ah, ha, so you can save the time for the other questions. Eh? Faham tak? Maksudnya kalau soalan, ada soalan yang senang, ada soalan yang susah kan? So soalan senang tu kita buat dengan cepat, jimat masa. Ha, so that you can you boleh peruntukkan extra masa tu untuk soalan-soalan yang lebih challenging, soalan-soalan yang skebat, ataupun uh, soalan yang memerlukan uh, analisis yang banyak uh, so we can spend our time there. Alright, so it's a basic idea, eh, basic idea. Okay, lagi. So, and of course, eh, of course, kita perlu gunakan calculator. Huh? So, calculator is the main tools for the paper one. Okay, uh, you can save lot of time if you're using your calculator correctly. Alright. Dan as usual lah, as usual guys, uh, kita kita dah biasa dengan construct-construct kebat ni. Okay, There will be a easiest question. There will be direct application. Eh? you apply formula, you dapat jawapan. There will be direct questions. And most of the question dalam level menganalisis. Apa tu level menganalisis? Kita baca soalan, kita ambil maklumat, kita gantikan dalam formula, you will get answer betul. Ah, uh, but normally level menganalisis ni kita kena ulang step ni sebanyak dua atau tiga kali. Maksudnya. Sekali you buat formula, you akan dapat jawapan something. Jawapan itu kita gunakan untuk mengira apa peratus ke percentage, whatever lah untuk mengira dia punya jawapan ke something like that. So, it's what we call as a two times you're going to apply the formula. Maybe you akan apply dua formula. Ah, Bukan satu formula satu soalan satu formula, Eh? Sometimes there's a certain questions you can cari sudut, depan cari sudut. Okey, gunakan sudut tu untuk menilai uh, okey, panjang atau tinggi contoh lah contoh. Ini adalah eh, idea nya. Okey, so double or triple working steps needs there. Tapi hanya beberapa soalan satu atau dua soalan saja macam tu. Okey, and most of the questions you can apply you can apply a single formula directly you can get the answer, eh? Okay, Okey, bye. So, ini bukan saya cakap biasa-biasa. Ini memang diperuntukkan dalam uh, format KSSM tu sendiri. Okay, eh? Construct kertas, kertas apa, paper 1 ada level mengingat dan memahami soalan aras rendah. Mengaplikasi aras sederhana dan menganalisis aras tinggi. Memang ada. Alright. Eh? Okay, so let's we enter to the paper 1 now. Okay. So, macam biasa guys. Okey, kita diberi formula-formula basics. semua formula-formula basic memang diberilah. memang diberi. Okey, kalau perlukan rujuk formula, you can refer to the formula. Ha. Eh? Formula luas, formula isi padu. So, all the basic formula is given to you. Okey, ah, ini yang terkini ya, eh? bagi topik uh, statistik. Okey, mean, variance, CCMPY, formulanya diberi. Alright. Okay, and let's we start with our first questions now. Okay. Baik untuk kelas hari ni eh, Cikgu akan berikan nota di tepi-tepi Cikgu akan tulis nota So you guys please take notes uh, Tulis nota sebab nota tu penting juga uh, Bukan objektif ni semua kita nak guna calculator Okay uh, Nota penting Alright So yang ni uh, Soalan pertama Bundarkan Bundarkan sifar perpuluhan Sifar-sifar 397 Kepada dua angka bererti Okey, sifat perpuluhan sifat-sifat tiga, sembilan, tujuh, kepada dua angka bererti. Okey, this one guys, soalan yang melibatkan angka bererti. Angka bererti, kita start with the numbers. Kita start kira dengan nombor yang, apa? Nombor yang more than zero. That means one, two, three, four. So, bila ada kosong di depan ni, abaikan sifat depan. Kita start Cikgu, satu, dua, tiga. Kita memang ada tiga nombor di sini. Belakang ni, tiga, sembilan, tujuh. But soalan minta dua angka bererti. I circle the angka yang kedua. Dan saya lihat kepada di sebelah kanan dia. Ataupun cikgu panggil ni teknik Q. So teknik Q ni, you circle that number nine, you look at the seven. When you look at the seven, tujuh adalah lebih daripada, ah ha, ini nota dia. Lebih daripada lima, kita akan buat apa? Kita akan tambah satu. Kurang daripada lima, uh, just leave it. Uh, kita akan tambah kosong lah, ataupun just leave it. Betul? Ini nota yang kita belajar sejak sekolah rendah lagi, betul tak? Uh, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, tambah satu. Kosong satu, dua, tiga, empat, jadikan uh, just leave it. Uh, jadikan kosong, jadi belakang. Betul tak? So, the same idea. So, now you got a seven here. Seven means you plus one you akan dapat 0.0039 plus 1 39 plus 1 will be 40 kita ambil 40 eh so dua angka bererti jawapannya ialah 0.0040 di belakang 4 dan 0 dua angka bererti ah ha, jangan stop setakat 4 eh sebab soalan minta dua means i need two numbers di belakang ha okey cuma pelajar kena ingat kita tak kira sifar yang berada di depan Sifar ah, ha, Ni nota untuk sifar eh Sifar depan Kita tak kira Okay Sifar tengah Kita akan kira Dan sifar belakang ni Okay ni nombor perpuluhan eh. Bagi kes nombor perpuluhan Kita kira ah ha, Kita kira Ni bagi kes nombor perpuluhan ha. Nombor perpuluhan Belakang nombor perpuluhan kita kira So you count one two Okay Alright, soalan satu dah siap, settle. Okay, so we go to the second one. Soalan kedua, kita diberi X, diberi Y. Kirakan 2XY dalam bentuk piyawai. Kirakan 2XY dalam bentuk piyawai. So first, 2XY itu apa? Kita ambil kalkulator, kita darab. 2 darab X darab dengan Y. Ha, sebab 2 xy Y itu ialah 2 darab X dengan Y. Betul? So, kita ambil kalkulator, kita tulis 2 darab. Eh, 1.5 darab 10 kuasa 3. 3.2 darab 10 kuasa 4. Ha, ini ini rasanya boleh guess jawapan tak? Ha, better kita jawab. Eh? Jawapannya di antara B ataupun D. Eh? B ataupun D. Kenapa cikgu? Sebab saya tengok kuasa ni kuasa positif. Bila darab pun dia akan kekal sebagai kuasa positif. Okay. Ha, so A dengan ha, A dengan C ni automatic tau. Boleh sebab dia kuasa negatif right. So kita ambil kalkulator kita kira. 2 darab 1.5 darab 3.2. 9.6. Ha, so saya terus stick pada 9.6 Saya belum cari lagi jawapan Cikgu hanya darab yang nombor-nombor depan ni So I know that is 9.6 Terus tick Ha, jimat masa. Paper 1 ni kita kena jimat masa. Faham tak? Kalau pelajar nak tekan semua juga. You will still get the 10 kuasa 7 lah. Eh? Darat 10 kuasa 7. Alright. So, objektif ni sometimes. Eh, dapat jawapan. Eh? Confident. You know the answer. Tick and skip to the next questions. Okay. Itu ha, sebab confirm betul kan. Okay, we go to the next one. Eh? Alright, yang ni pula. Okay. Tentukan bucu satu pokok. So, guys. Uh, yang paling penting kan, eh, bila baca soalan, ada tak pelajar boleh tentukan eh, ini adalah topik apa? Konsep apa? Uh, so that means, eh, kalau you punya ulang kaji cukup, you dah cover semua topik, uh, you you know already know. Eh, so ini topik apa, topik apa, dia nak uji apa, okay? So this is the chapter 5 form 4, uh, networking. Eh? Alright, uh, baik, apa ni? Tentukan bilangan bucu satu pokok jika pokok tersebut mempunyai lima tepi. Guys, lima tepi means kita ada lima garis yang menghubungkan. Okay, lima. Tapi pokok means, ha, apa tu pokok? Pokok ialah setiap garis mesti bersambung, connected to each other. You can draw, ada banyak cara untuk lukis lah. Ha. You can draw. Ha, so, dia nak lima tepi. Yeah. So, one, two, three. One, two, three. Four. Okay, four and what? We're going to do another one lah. Ha. Okay, satu, dua, tiga, empat, lima. So, bila lukis lima tepi ni, dia nak apa ni? Oh, nak bilangan bucu. Okay, soalan nak berapa bilangan bucu? Bilangan bucu ialah, ini ialah bucu. Ha. Eh? This is your bucu, the dot, the dot. So, bila lima tepi, satu, dua, tiga, empat, lima, kita sudah lukis lima tepi kira berapa bilangan bucu bilangan bucu 1 2 3 4 5 6 kita ada 6 bucu bila saya lukis lima tepi saya dapat 6 bucu so jawapannya ialah C ha, so ini penting sikit sedikit knowledge eh you perlukan sedikit knowledge bukan kata ni kebat, ini ialah memerlukan uh, basic knowledge Ha, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, jawapannya lah C. Eh, tiga C. Boleh? Alright. So, yang ni semua tak perlukan dua minit lah. Eh. This question, you can solve it within one minute. Eh. Okay. Okay, right. So, we go to the next number four. Soalan empat. Okay. Soalan empat. Kita diberi ayat. Kita diberi gambar. So, guys. So, ni kita panggil kan. Eh? Ah, uh, dua-dua penting. Ah, uh, dua-dua penting. Eh, you have, you have to take the read the questions. Ambil maklumat penting jika ada. Dan analyse the diagram. Diagram tu kena analyse. Ambil maklumat yang ada dalam diagram. Ya, apa dia nak? Uh, Raja Ampat menunjukkan graf terarah dari rumah Azlan DQ. So, this is the home. Okay, ini ada tick. Eh? Okay, inilah rumah. Rumah Azlan. Ke sekolah DT. So, dia nak pergi ke sekolah. Okay, sekolah. Tiga star. Okay, sekolah dia berada di D. Nanti. Okey. So, tentukan laluan terbaik yang dipilih. Okey, laluan terbaik eh. So guys, laluan terbaik means laluan yang lebih uh, dekat ataupun lebih pantas something like that. So di sini kita diberikan maklumat kilometer. So laluan terbaik means of course we going to take the jarak terpendek. Memang sudah dinyatakan dalam soalan. Okay, but guys, ini adalah graf terarah. You have to follow the arrow, eh? Okay, follow the arrow. Okay, cuba kita guess. Okay, kalau kita ikut arrow di sini QPT 0.4 dan 1.1 QPT ialah 1.5 kilometer Okay, 1.5 kilometer Asa Itu yang terdekat kot Kalau you pergi atas RST 0.35, 0.8, 0.65 Ini memang dah lebih lah guys 1.45, uh, 1. 1. Uh, so, ini you akan dapat 1.8 kalau you ikut laluan atas, you akan dapat 1.8. So 1.5 lebih dekat lagi, betul tak? Okay. So laluan atas tu tak boleh terima. Uh, Q, R, T. Okay, R, T. Okay, tambah dua-dua ni. Kita okay, tambah dua-dua ni, kita dapat 1.55. 1.55. 1.55 masih lebih besar daripada 1.5. So ini 1.5 yang paling dekat, betul tak? Uh, so kita analyse. Eh? Huh? So the answer is QPT, Eh? The answer is QPT. Ada, ada, ada. Yes, ada QPT. 1.5 km itu yang paling dekat. So ini bukan level SPM. Ini level sekolah rendah betul tak? Eh? Huh? So there is the easiest questions. Okay. Yang penting pelajar kena baca soalan dan jawab dengan confident. Alright. Soalan lima berkaitan dengan asas jumbur tukarkan kepada suatu nombor dalam asas 5. So guys, when we talk about the asas 5, kita tengok nombor yang berada dengan asas 5 tu. 5 kuasa 3, 5 kuasa 1. Okay, apa yang kita kena buat, pelajar seelok-eloknya buat satu jadual. Kuasa tertinggi bagi 5 ialah kuasa 3. So 5 kuasa 3. Kita reduce the power until the 5 kuasa kosong. Ha, 5 kuasa 3, 5 kuasa 2, 5 kuasa 1, 5 kuasa 0 Okay 5 kuasa 3 ada berapa? 4 kali 5 kuasa 3 So ada 4 5 kuasa 2 ada tak 5 kuasa 2? Tak ada cikgu Ataupun ada tak 25? Sebab 5 kuasa 2 ni 25 kan? Ada tak 25? Tak ada cikgu Tak ada Tak ada means 0 So your answer is starting with 4, 0 ha, Mana 4, 0 ni? So A dengan C automatic out tinggal bc bd saja ah ha, so you dah tahu jawapan jawapan memang b lah belum buat lagi dah tahu jawapan kenapa cikgu sebab i want to get the four digits b 4023 four digits ni 40203 five digits so cannot Okay? so nak tentukan Okay, cuba double check cikgu 5 kuasa 1 Okay, 5 kuasa 1 yes ada 2 darat 5 kuasa 1 that means there's two the last one guys is important and eh? Lima kuasa kosong memang tiada. Tapi kita kena faham lima kuasa kosong ialah sama dengan satu. Ada satu tak? Yes. Tiga ialah sebenarnya tiga darat satu. So tiga darat satu. Kan satu tu ada sebanyak tiga kali. There is a three. So the answer is four, zero, two, three. Ha, terus tick dan jalan pergi next question. Boleh kan? Eh? So kalau knowledge you bagus, asas kamu bagus, Objektif you boleh buat dengan easily okay all right and sometimes you can uh, you can uh, remove the wrong answer and jawapan yang balance tu kita pilih jawapan yang tepat ah ha, itu pun bagus juga untuk jimatkan masa because SPM ni 40 questions satu jam 30 minit satu jam 30 minit ya ah eh? uh, sometimes like uh, kita kita kena bertindak cepat ah uh, supaya save your time for the Hardest questions. Okay eh. Okay now this one. As, apa tambah tolak eh. Tolak asas lapan. So empat, dua, tujuh, tiga, tujuh. Okay guys ada dua cara untuk soalan ni. Ada pelajar dia suka tolak direct. Okay. Ada pelajar dia akan tukarkan convert kepada asas 10 Baru dia tolak lepas tu tukar semula ke asas lapan. Whatever is can. Okay. But kalau kita nak lihat easy. You boleh tolak up and down. Tapi kena tahu sedikit teknik. Eh? 7 Eh? Ha? Tujuh. Semua dua-dua asas lapan. So tolak 7 7 tolak 7, 7 memang kosong. Boleh tolak. Kalau yang macam ni, it's easy. Okay. But guys, kalau dua tolak tiga, kita tak boleh tolak. Betul? ah ha. Bila, apa kita akan buat? Kita akan pinjam dari nombor depan. Betul tak? Ah, ha. But I tell you, eh? The answer is A. Ay, kenapa cikgu? Sebab kita sudah tahu nombor depan tiga. Ha, tentulah nombor depan tiga means only only one option. A. Okay? Ha, tapi kalau you nak buat penuh boleh. Guys, I just asking you one thing. Bila kita pinjamkan, kita perlu tulis mengikut asasnya. Kalau soalan asas 8, kita hanya boleh pinjamkan 8. Kalau sekolah rendah kita pinjam 10, right? Ah ha, ini bukan sekolah rendah. Ha? Ini asas soalan asas 8 kita pinjam 8. So jumlahnya ialah 8 tambah 2 10, 10 tolak 3 7. The answer is 370 asas 8. Ada peluang jimat masa, save your time. Nak buat penuh boleh tak ada masalah. Okay? So ini adalah soalan astolah. Ha? Satu saja untuk nota ni. Bila kita pinjamkan, kita pinjam mengikut asas dia. Ha, so nilai yang kita dapat tu, ha, jangan macam sekolah rendah tulis satu depan dua belas tak boleh. Ha, kita letak nombor lapan. Lapan tambah dua ialah sepuluh. Sepuluh tolak tiga, tujuh. Something like that. Alright. So we move to the next questions. Okay, soalan yang berkaitan dengan poligon. You guys. Dalam SPM macam biasalah kita look for the keywords eh. Hexagon sekata. Hexagon means dia mempunyai 6 sisi. Ha, dia mempunyai 6 sisi. Hexagon sekata, semua sudut pedalaman adalah sama. All the angles are same. Okay. So, bila hexagon sekata, automatically guys, kita guna formula sudut pedalaman. Formula apa cikgu? N minus 2 times 180 over N. Okey. Ha ini adalah formula dia. Ha, ada juga dia ada ada pelajar di sana hafal jawapan tau. Ha jawapan 120 cikgu. Ha ada yang hafal. Kalau bagi ada yang dah hafal bagus. Yang tak hafal kita guna formula ni. Okey kita cuba kira 6 tolak 2 darab 180 bahagi dengan 6. Kita akan dapat jawapan 120. Ha cikgu 120 cikgu. Cikgu semua ni 120 cikgu. All the sudut pedalaman eh 120. Ha. Tapi kita nak fokus kepada yang ni. Kenapa? Sebab kita nak cari segi tiga, apa nilai X. Okay. So, kalau pelajar lihat di sini, ini adalah segi tiga sama kaki. So, segi tiga sama kaki mempunyai sudut kaki yang sama. Betul? Ha, yang mana cikgu? Okay, these angles are same. Kita dapat di atas ni 120. Kalau ini X, yang ni pun adalah X. Dua-dua kakinya sama. Okay. So di sini guys, apa nota kita? 1 segi 3, 180. 180. Tolak 120, kita dapat baki 60. Baki 60 adalah untuk X dengan X. Untuk 2X. Jadi 1X ialah 30 darjah. Ah, ha, awak boleh conteng dalam diagram, boleh lukis. Ah, ha. So we, you know what? Kita apply formula terus dapat jawapan. But yang ni perlukan sedikit analisis. Ah, ha, sedikit analisis. Okay, so the x is 30. Done, easy. Contoh. Jangan ikut logik kan. Eh? Sebab ada pelajar dia suka ikut logik. Dia tengok. Okay, ini adalah sudut. Okay, nampak kecil. Okay, pilih. 20, 30, 40, 50. Ha, dia pilih pula. Okay. Ha, yang paling penting guys, buat jalan kerja. Ha, jangan nak teka-teka sebab benda ni benda simple. Ini adalah nota yang kita belajar masa form 1, form 2 ni. Okay. All right. We go to the next one. Ah, so good things. We need sedikit advanced analysis. Okay. So soalan ni kita cari keywords. Kita ada hexagon scatter. Oh, tadi dah buat hexagon scatter. Hexagon means it's all the interior. Eh? Semua sudut peralaman 120. Eh. Okay, just tulis dulu lah. Okay, semua ni, semua ni, yang ni ya. Eh. Semuanya ialah 120. Just tick dulu. Tulis dulu. Okay, nanti kita analisis. PQW, segi tiga sama sisi. Okay, sama sisi guys. Sama sisi means semua sudut pedalaman ialah automatically berapa? 60, 60, 60. Sebab 180 divide 3, you dapat 60, 60, 60. Okay, tulis dulu 60, 60, 60. Okay, Alright. Oh yeah. Eh, now you can you know what. Okay, soalan dia apa? Kita ada diagram. Soalan minta kita cari cari nilai y, ya. Eh? Cari nilai y. Pelajar kena buat sedikit analisis. Ha. Nah, kata susah tak susah ni. okay? Ha, pelajar kena buat sedikit analisis. Okay, okay baik. I, get, I give you some tips, erm. Eh? Kalau kita nak cari y, jangan fokus pada y dulu. Carilah sudut-sudut yang lain carilah sudut-sudut yang lain. Ah, ha. semaksudnya so, nak cari Y, sebelum cari Y, pelajar kena cari step 1. Pelajar kena cari step 2. Ah, ha. at last baru awak akan dapat nilai untuk Y. Faham tak? Okay. kenapa cikgu letak step 1 di sini, guys? <coughs> We know that satu bucu ni sudut pedalaman dia 120. Kita ada 60, kita ada 35. Kalau kita tolak-tolak bakinya kita dapat sudut untuk dalam segitiga yang warna hijau tu iaitu 25 darjah. Ha, kita catat. Okay. Bagaimana nak cari step 2? Yang ini RPW ialah satu segitiga. Satu segitiga 180. Satu segitiga 180. You tolak 120, tolak 25. Kita dapat baki. Berapa? 35 untuk sudut pada P ni. Ha, tu step 2. Ha, barulah kita boleh cari Y. Nak cari Y, ini adalah satu garis lurus. Betul tak? Satu garis lurus, sudutnya 180. Tolak 35, tolak 60. What is the balance? The balance is 85. So, ini saya kata kita analyse awak boleh conteng pada diagram. Ha cuma kita cari daripada jauh pergi ke dekat. So jawapan y adalah 85. What is answer? The answer is D. Faham? Guys, dalam SPM nanti, ha kamu conteng pada diagram. Jangan semua jalan kerja buat pada kalkulator eh. Ha? You conteng pada diagram. Kenapa? Sebab so, nanti senang kita nak buat recheck. Kalau ada masa boleh buat recheck. Okey, senang untuk buat recheck. Ha you conteng, tips tulis Ah, ha. nak buat jalan kerja, jalan kerja tulis. Nak guna kalkulator boleh. Tapi jalan kerja tu at least conteng dah dalam paper you. Ha. Okay. So we have done this question. Stan says why 85? Okay. Kalau pelajar perhatikan eh, perhatikan di sini. Soalan 7, 8, 9 ialah soalan-soalan yang berkaitan dengan sudut kita tak? Ha? Kita ada bentuk apa? Bentuk poligon. Kita ada bentuk segitiga. Ini tajuk bulatan. Soalan-soalan melibatkan sudut. Okay, form 2, form 3 semua diuji kan. Eh? Okay, this one. Okay. So, ini adalah topik form 3 eh. Topik form 3 eh? yang berkaitan dengan tangent. Tangent adalah satu garis lurus yang menyentuh bulatan tepat pada satu pada satu titik. Dan apa yang paling penting? Sudut tangent. Okay, kalau cikgu eh, saya bagi te teknik T. Tangent bermula dengan T. T4. Ah, ha, T4 what? P4, P4 sudut tegak. So tangent means tangent dengan jejari automatically is 90 degrees. Tangent dengan jejari automatically 90 degrees. Faham tak? Okay. Mana-mana ah, kanan ke kanan 90, kiri 90 is 90 degrees. Okay. Ha, ah, itulah formula untuk tangent. Eh? Okay. So this one. Soalan minta apa? Okay. Diberi satu tangent. Yes. Okay. Dalam tu ada bentuk roket. Ingat like, guys. Bentuk roket. Ah, ha, roket tu apa tu roket cikgu? Ah, ha, roket. Kalau kamu jumpa bentuk roket dalam bulatan, contoh eh. Kalau atas 50, sudut pusat adalah 2 kali ganda 50, 100. Atas x bawah 2x bentuk roket, betul tak? Okey, atas 50, dalam ni 100. Ah, ha, boleh conteng, conteng pada diagram. Ha, kita ada T4 tangent. Okey, T4 tangent. Apa dia nak? Uh, T for tangent ni sudut tegak right? Ah, uh, sudut tegak. Sudut tegak ni 90. Okay. Ah, uh, all right. There is a, okay, there is lot of way to find the answer. Eh? Okay, baik macam ni. Cikgu ambil cara mudah lah. Okay. Bila ini 90, di luar 65, dalamnya ialah 25. 90 tolak 65, 25. Cikgu, sudut pusat 100, yang dalam ini pula satu pusat, satu titik, 360. Tolak 100, 260. Nak cari X boleh ke? Okey, ini adalah bentuk roket. Bentuk roket ada berapa sisi? 1, 2, 3, 4. Empat sisi. Empat sisi adalah? Sisi empat, sisi empat. Guys, ini kena hafal. Eh? Kalau segi tiga, jumlah sudut dalam 180. Kalau sisi empat, Jumlah sudut perdalaman, 360. Dalam, eh, yang dalam. Dalam, 260. Dalamnya, 25. Dalamnya, 50. Can you find the X? 360, tolak. 260, tolak 50. Tolak 25. You will find the answer. Cuba. Okay. Tolak, tolak, tolak. Semua ni tolak. Okay. Uh, 360 tolak 260 tolak 50 tolak 25 and you got the answer is 25. Oh. Ini satu cara. ini satu cara. So let me show you another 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 step lah. Another another what uh, we calling uh, satu lagi jalan kerja. Okay, cikgu tunjukkan satu lagi jalan kerja. So maybe this one you guys can uh, go through first. Okay. Jawapan kita guna method method yang pertama method rocket eh. Saya so, analyze the rocket. Kita dapat 25. Eh, the answer is 25. Okay, I'm going to show the another another method. Eh? Okay, another method. Macam ni. Okay, we Eh. Okay, another method. Okay, now. Another method. Saya okay. sambungkan garis ni. Bila saya sambungkan, I took the all the biggest one. Eh? Guys, ini kita pernah belajar dalam form 3 sudut uh, what? Uh, sudut apa sudut sudut bers, bertentangan eh? sudut berselang-seli eh? Kalau you dapat tangent, bila ada tangent sudut peluaran ni 65, the total inside dua-dua ni. Uh, satu bucu T ni. Sudut T akan jadi 65. itu uh, nota pertama. Okay. Kita panggil sudut berselang-seli, right? Uh, sudut berselang-seli, eh? Is that correct? Uh, alternate segment, alternate segment angles. Yeah. Okay. So dalam luar 65, dalam ni jumlah 65. Okay. Nombor satu. Lagi. Kita belajar bentuk roket. Bentuk roket kalau bulit lilitan dia 50 sudut pada pusat 100. Okay. And uh, now, ah uh, ini bentuk apa? Ini ialah jejari dengan jejari. Sebab so, ini pusat O eh, jejari dengan jejari. Bila jejari dengan jejari, jejari min dia punya panjang sama. Inilah satu segi tiga sama kaki. Hah? Hai, apa ni? Jawapan lain eh. 50 50 you got a different answer. Eh? Kenapa dapat jawapan 15? Ha. 360 tolak, 260 tolak, 50 tolak, uh, 25 Ini dapat apa eh? 100 100 minus 75 oh uh, ini ini kena double check lah recheck lah soalan ni dua i use it oh yeah, ya yeah, correct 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 okey betul betul correct i got a 25 okey betul eh baik so inilah 100 kan so ini kan? segitiga so, sama kaki bila segitiga sama kaki okey eh sudut pada kaki dia sama ya yeah, boleh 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 so 180 minus 100 kita dapat 80 80 bagi 2 Up one is 40, down one is 40. Betul tak? 40, 40. Dua sudut pada kaki sama. Tadi kita belajar jumlah sudut T ialah 65. Kalau bawahnya 40, X berapa? 65 tolong 40, 25. Ha, ini second method. Ha, cuma second method ni dia kena lebih analisis lah. Ha, kita guna bentuk roket, kita guna bentuk segitiga sama kaki. Tapi jawapan masih sama. Ha, jawapan masih sama. Ha, saya ingat lain. Okay, jawapan sama. Ha. You got still got the 25. Play. So, it's up to you guys. Teknik apa yang pelajar faham. Ikut teknik itu. Kalau tadi, ha, saya guna jumlah sudut sisi 4. Sebab roket ni 4 sisi. Eh? So, kita tolak 360, tolak, tolak, tolak. Kita dapat X ialah 25. Ha, itu method tadi. Yang ni pula, saya gunakan 65 tolak 40. So, 25. So whatever method can, you will still get the same answer. And eh? jawapan masih sama D25. Yeah. So topic form 3 guys. Eh? Topic form 3. Okay. We go to the next questions. All right. Ah. So ini tengok-tengok soalan pun dah tahu eh. Soalan berkaitan dengan translasi. Tapi guys, baca. Tentukan dipnya. important keywords yang manakah image bagi segi 3P? So, kita nak cari image. Kita nak cari image bagi P. So, P is your object. Ah, so, tulis eh. P is the object. Okay. Di bawah satu translasi negatif 3, 5. So, guys. Kalau nak belajar nota translasi, translasi ialah nota yang mengikut X dengan Y. Apa tu X dengan Y, Cikgu. Okey, kalau contoh kan. Eh? bagaimana kita kalau lukis paksi X? Paksi X kanan positif, kiri negatif. So X kalau positif, dia bergerak ke kanan. Negatif, dia bergerak ke kiri. Itu nota. Bagaimana kita lukis paksi Y? Paksi Y kalau positif atas, negatif bawah. So ni, kalau nombor positif, kita bergerak ke atas. Nombor negatif, kita bergerak ke bawah. Ini nota. So analyze your questions. Negative 3. Negatif 3 means kita perlu bergerak ke kiri 3 unit. Kita perlu bergerak ke kiri 3 unit. 1, 2, 3. Pilih satu bucu je cukup. Ha, bergerak ke kiri 3 unit. 5 means positif. 5 positif. Nombor bawah positif. Nombor bawah positif ialah pasti Y. Atas. Kita perlu bergerak ha, 5 unit ke atas. 1, 2, 3, 4, 5. You answer is B. Guys, soalan form 2 yang basic. Boleh? Ha, so pelajar boleh take notes lah. Eh? Afal. Translasi afal pergerakan dia. Nombor atas menunjukkan pergerakan kanan atau kiri. Positif kanan, negatif kiri. Nombor bawah menunjukkan pergerakan Y. Pergerakan Y ialah atas bawah. Positif atas, negatif bawah. It's very easy. Dan soalan minta yang manakah image. Ha, so P ialah objek, B ialah image. Ha. But sometimes guys, there will be some tricky questions. Eh? Uh, there is uh, some tricky questions. Sometimes they can kata can like uh, P image uh, object uh, to line pula. Okay, so this one is easy, and uh, this one is easy. Alright, so a different question, different approach, and uh, different question, different approach. Okay, so we go to the next one. Question 10. Alright, question 10. Okay. So in this kita baca soalan kita ada pentagon o prime p eh, sorry o p prime q prime r prime s prime yang ada pelengkap-pelengkap tu ialah image eh so yang besar eh yang besar ialah image eh yang besar ni ialah image <coughs> pentagon yang besar ialah image bagi pentagon o p q r s so yang kecil eh ini ialah so yang depan ialah image ini automatically ialah object eh. this is automatically is object yang kecil ialah object Okay. Paling penting bagi topik penjelma ni kena label objek dengan image. Di bawah satu pembesaran. Yes, inilah satu pembesaran. Eh. Objek yang kecil, dia dah jadi besar. Okay. Ha. Ah. Pada pusat O. Oh, okay, alright. Okay, lagi. Kita kita baca, kita ambil idea sikit. Ha, ah, mana ni? Hmm. Ada ada lagi information tak? Dia ada tak titik tengah? Oh, okay, ada. Diberi P ialah titik tengah. Ha, diberi P ialah titik tengah. So, ini antara satu information yang paling penting. Eh? Okay. Sekejap lagi, kena cuba kita tahu kenapa penting. Okay. So, T, P ialah titik tengah dan luas pentagon OPQRS 16 cm persegi. Yang OPQRS yang kecil ni ialah luasnya, luas kecil ni ialah 16 cm persegi. Okay, guys. Soalan pembesaran Berkaitan dengan luas Automatic kita kena tahu Formula Liklo ha, Masih ingat tak? Kalau saya ajar Saya memang ajar liklo Apa tu liklo? Luas image sama dengan K kuasa 2 Faktor skala kuasa 2 eh? K kuasa 2 Darab luas objek Okay ha, Formula ni kena apply dengan betul Nak apply formula ni Kita kena tahu K K ialah apa cikgu? K ialah berapa kali ganda besar ataupun berapa kali ganda kecil. Ataupun K ialah IEO. Apa tu IEO? Image bahagi objek. Panjang image bahagi panjang objek. So guys, kita ada tak maklumat berkaitan dengan panjang? Tak ada. Tapi kita ada P ialah titik tengah. Apa tu titik tengah? Kalau yang besar tu ialah 2. Titik tengah akan jadi satu-satulah. Betul tak? Faham tak logik tu? Ha, memang dia tak bagi nombor. Cikgu sendiri letakkan satu nombor. Kalau jumlah panjang dua, titik tengah akan berada pada tempat satu-satu. Betul tak? Kenapa saya ambil idea ni? Sebab nak cari K. Nak cari K. Image ialah yang paling besar. Dua unit. Objek ialah satu. Sendiri bagi contoh. Ataupun bila ada titik tengah, automatic konsep dia, dua lah. Ha, dua kali ganda besar. Image kita dua kali ganda besar. Faham tak? Haa. So, cikgu ambil saja idea. Eh? Ataupun kalau you nak letak nombor lain pun boleh. Okay, contoh. Cikgu, kalau ni empat. Ni empat. Contoh, eh? contoh. Suka hati, pilih apa-apa nombor. Jumlah panjang image, lapan. Objek, empat. Image, lapan. Objek, empat. Lapan bagi empat, dua. So, you can guess any number. You can put two, one is up to you. Tapi yang penting ialah, image adalah dua kali ganda lebih besar daripada objek. So dua kali ganda lebih besar. So K is 2. Faham? Okay. Paling penting kita kena gantikan dengan betul dalam formula. Nak cari luas image, formulanya ialah K kuasa 2, 2 kuasa 2, darab luas objek. 16 ialah luas objek, darab 16. Kita dapat jawapan apa? Ha, kira 64. But guys, Jangan terus tik jawapan 64. Ada tak? Oh ada tapi jangan terus tik eh. Kenapa cikgu? Soalan tak minta luas image. Soalan minta luas kawasan berlorek. Ha. Image ialah keseluruhan. Eh. Image ialah keseluruhan. Termasuk yang warna putih ni. Ha. Itu ialah image keseluruhan. Termasuk yang putih ni. Termasuk 16 tu. Soalan minta luas kawasan berlorek. Luas kawasan berlorek kita tak nak warna putih. Maksudnya, luas image yang besar sekali ialah 64. Kawasan putih ni tak nak. Tolak 16. Kita dapat 48. And that is your answer. Firm. Guys, soalan ni famous dalam paper 2. Dan sekarang dalam paper 1. Okay. Kalau ikut SPM pattern lama. So, so, apa, past year questions. Paper 2 confirm diuji soalan ni yang berkaitan dengan luas objek dengan luas image. Ha, tapi kita format baru eh, format baru. Ha. mungkin diuji dalam paper 2, mungkin juga diuji dalam paper 1, up to up to the papers lah, eh. depend to the papers lah. Alright. Boleh. So apa yang penting di sini, formula pertama pelajar kena tahu, luas image sama dengan k kuasa 2 darat luas objek. Dan yang kedua, kita kena pandai cari k, faktor skalanya. Nak cari k Mesti image bagi objek. Jangan letak objek bagi image. Eh? Mesti image bagi objek. Okay. Alright. Ha? Panjang image bagi panjang objek. Cari dulu K. Barulah kita gantikan dalam formula. Dah gantikan dalam formula, kita ganti dengan betul lah. Okay. So these are the questions. Something like ada melibatkan step 1, step 2. Mula-mula kena cari K. Lepas tu kena cari luas. Lepas tu kena tolak. Ha? Baru dapat jawapan. So you kena plan you know. You kena plan. Ha? You kena plan. ah. Eh? Maksud so, cikgu, step one ah, step one cari faktor skala. Step two, cari dia punya luas berapa. Step three, kita nak cari luas kawasan yang tip berlorek. So 64 tolak 16. So ni yang melibatkan step one, step two, step three. Ah, you kena analyze. Okay. Tapi kalau dah biasa buat latihan-latihan, benda ni akan jadi soalan rutin. Eh, ini bukan kebat, dah ini bukan kebat. Ini adalah soalan rutin. Ambillah soalan-soalan pasir, cuba tengok. Ini soalan rutin. Memang tiap-tiap tahun diuji. Alright, so the answer is 48. Okay. Ah, another one. Okay, so guys. Uh, ah, diberi tangent, sin cos tangent eh. Ah, ini adalah topik yang kita belajar dalam form 5 eh. Form 3 pun ada. Tapi yang melibatkan nilai, yang melibatkan sudut ni kita belajar dalam form 5. Okey. Cuma cikgu akan tulis satu perkara ni. Nota untuk buat soalan ni. Kita kena tahu SSTK. Apa tu SSTK? Saya suka teacher K7. Ha. Sajalah. Okey. So apa tu nota SSTK? Semua positif. Sin positif. Ini rumah sin. Sin positif. Tangent positif, rumah tangent ini cos, eh, rumah cos, cos positif. Okay. Di sini ada tiga step. Eh. Di sini ada tiga step. Okay. Langkah pertama, cikgu tulis ni ya. Eh. Langkah pertama, kita kena tentukan sukuan. Langkah pertama, kita kena tentukan sukuan. Apa tu langkah pertama? Tangent X sama dengan negatif 1.732. Langkah pertama, tengok. Tengok depan ni saja. Ha, step one, tengok depan. Depan saja. Depan ialah positif ke negatif? Kalau depan ialah negatif, kita cari di manakah tangent negatif. Ni soalan tangent eh. Di manakah tangent negatif? Kalau ni semua positif. Ini tangent positif. So, automatically tangent negatif pada sukuan kedua dan sukuan keempat. Ha, tick saja macam tu. Tick. Just letak dua garis. Itu ialah langkah pertama. Okay. langkah pertama kita tengok negatif saja. Langkah kedua step 2. Ah, ha, step 2 kita ambil nombor sahaja. Ha, step 2 apa? Step 2 kita akan ambil nombor saja, kita akan cari sudut rujukan. Ah, ha, untuk memudahkan pelajar, step 2 kita tekan shift tangent. Okay. you ambil calculator, tekan shift tangent, step 2 ambil nombor saja tau. Nombor means 1.732. Pelajar tekan ni. Ini adalah step 2 untuk cari sudut rujukan. Eh. Memang ini adalah jalan kerja rutin. Kalau negatif, kita cari sukuan-sukuan negatif dulu. Ha, eh, sukuan 1, 2, 3, 4. So, sukuan 2 dan 4 tangent negatif. Step 1. Step 2, mesti kena tekan shift tangent 1.732. Ikut nombor ni. Ikut soalan. Eh. So, shift tangent kita dapat 59.999 so bundarkan kepada 60 lah. Okay. So guys, apa yang penting ini adalah sudut rujukan. Bukan jawapan lah, sudut rujukan. Sudut rujukan mestilah daripada paksi X. Sudut rujukan mesti daripada paksi X. buka buku teks, cari balik. Ha. Sudut rujukan macam mana lukis. Mesti daripada paksi X. Okay. Dan langkah yang terakhir baru pelajar akan dapat jawapan dengan menggunakan formula. Formula apa? Okey, saya tuliskan formula untuk semua ni eh. Formula untuk sukuan pertama, tita. Formula untuk sukuan kedua, 180 tolak tita. Sukuan ketiga, 180 tambah tita. Sukuan keempat, 360 tolak tita. Boleh? Ha, apa ni cikgu? Ha, ini adalah formula-formula lah. Okey? maksud saya maksudnya tapi eh, maksudnya kita pilih sukuan 2 dan 3 kan kita guna dua formula ni 180 tolak titah maksud 180 tolak 60 jawapan pertama kita dapat 120 Okay, C jawapan dia lah eh ha? yang ni 360 tolak 60 jawapan kedua kita dapat 300 ha ni 120 dengan 300 Memang ada tiga langkah. Langkah pertama, step one, tengok positif negatif. Untuk menentukan sukuan. Tentukan sukuan. Step one, tentukan sukuan. Step two, ambil nombor sahaja. Ha, jangan ambil negatif positif. Ambil nombor sahaja. Untuk apa cikgu? Untuk cari sudut rujukan. Okay. Step two ni untuk cari sudut rujukan. Okay. Dan step three, mesti kena apply formula. Formula apa? Ha, saya tulis ni ya. Eh. Step 3 ialah you punya formula. Formula. Kita ada empat formula. Theta 180 minus theta 180 plus. Eh, plus theta 360 minus theta. Ha. Dan jawapan-jawapan is depend kepada sukuan yang pelajar pilih. Ha, tadi saya pilih awal-awal lagi kita pilih sukuan satu dan sukuan dua. Eh, sukuan empat. Kita pilih sukuan 2 dan sukuan 4, betul? Ha, jadi kita gunalah formula sukuan 2 dan formula sukuan 4. So, different question, different formula. Ha, tapi ini adalah langkah-langkah langkah langkah-langkah eh, dia. Okay? So, ini pelajar buat ulang kaji lah. Dan soalan ni tiap-tiap tahun memang diuji. So, kalau guys, tips untuk matematik kan. Eh, every year, kalau you buat persoalan-persoalan pasir, eh, you can see the patterns, you know, patterns. Ha, Soalan-soalan dia uji. Pattern-pattern bagi soalan. You buat kalau sama ada lima atau enam set eh, pasir. Eh, ataupun kertas-kertas uh, ramalan, whatever lah. Lima atau enam set. I'm sure you can see the patterns. Ha. Okay. Tapi tak apa. Ini tahun pertama format baru KSSM. Ah, ha, kita cuba lihat. Ada tak pattern dia masih sama atau lain. Okay. Ah, ha, kalau dia tukar pun tukar sikit lah. Ha, tukar sikit. Alright guys. Uh, kita kita habiskan soalan ni okey ah uh, y okey zero okey alright graf manakah mewakili sebahagian daripada graf sin okey graf sin okey ini perkara basic nota kita belajar graf sin ialah graf bentuk s Ah, uh, graf sin eh. Graf sin X sinis bentuk S eh. Bentuk-bentuk bentuk S. Okay. But remember that, ah uh, bentuk S pun ialah bentuk S. Tapi you can remember the numbers. Eh? So, 0, 90, 180, 270, 360. Uh, satu tempo lengkap. Eh? So, sehingga 360. Atas ialah 1, bawah adalah negatif 1. Eh? Upper limit is 1, uh, lower limit is negatif 1. Ini graph sin X. Okay. Kita cuba bandingkan. A, Zero ninety hundred eighty two seventy. Okay, so, tapi oh zero. Walaupun zero zero. Kalau zero dia mesti start dengan dia pergi upwards. Ha? Dia pergi upwards. Dia mesti pergi macam ni. Ah, ha. okay. So ni salah. Eh salah. Kita analyze B pula. P. Ah ha, B ni betul ni. Yes. Ah ha, betul. Nanti tiga ratus enam puluh dia akan sambung sedikan. Okay B betul. Dan says B lah. Ah ha, dan says B. Ini tak. Ini walaupun S tapi dia pergi ke bawah. Sin positif. Eh? Kita punya graf positif. Mesti start di atas dulu. Graf-graf ha, yang positif akan bermula di atas. Eh? Ini adalah sin. Sin ialah positif. Normal one. Eh? Akan bermula di atas. Okay. So untuk pengetahuan pelajar. C ini adalah graf untuk Y negatif sin X. Ha, just tuliskanlah sebagai nota. Eh? Just tuliskan untuk sebagai nota. And Y, Y ini adalah Why ini adalah graph cos. Ah, ini adalah graph cos, graph cos x. Uh, graph cos x is like a bell shape, eh? bell shape. Graph cos x. So jawapan kita yang paling tepat ialah B, eh? B boy. Ah, ini adalah graph sin, eh? graph sin. Okay. So kita perlukan nota, knowledge, and the way we analyse. Alright, ah, eh? okay, kita teruskan. Okay. Uh, soalan 16. T Diberi kadar faida mudah. Okay, rate. Eh, R. Eh. Inilah kadar faida mudah. R. Uh, baca, baca, baca ni tahu tak ni topik apa? Cari bilangan tahun. Okay, cari T. Untuk simpanan sebanyak lima uh, apa? Lima ribu meningkat kepada lima ribu lapan ratus. Lima ribu P principal. So kita baca ayat-ayat ni. Inilah soalan form 3. Ha, simpanan dan pelaburan ha, Apa formula yang kita nak guna? Kita nak guna formula IPRT ya, eh. IPRT Okay Dan kalau nak guna IPRT Kita kena tahu interest Faedahnya berapa? RM5,000 meningkat kepada RM5,800 Means Faedahnya RM800 Your interest is RM800 P ialah principal yang duit asal you RM5,000 R ialah kadar 0.04. Ingat guys. Ha, jangan datang 4. Eh? 4 per 100. Eh? 0.04. And you going to find the T. Boleh ke tak boleh? Ha, boleh. Ha, cuba pindahkan. Ha. Eh? 800 bahagi 5,000. Bahagi lagi dengan 0.04. Careful. Ha. Eh? Kena tekan calculator. Eh? Ha, so 8, 800 bahagi 5,000. 0.04 ni bahagi lagi tau. So tekan bahagi 0.04. So you will get t equal to 4. Nah, jawapan t ialah 4 tahun. Nah, kita guna formula IPRT eh, formula IPRT. Faedah muda, faedah muda memang formulanya IPRT. Okay. pandai baca soalan, pandai ambil maklumat, pilih formula yang tepat dan kita gantikan. Boleh? Alright. Okay, so next one next one guys konsep uh, smart uh, topik form 4 eh uh. topik form 4 bab 10 pengurusan kewangan uh, kita belajar specific measurable achievable reliable time and uh, time bound betul tak eh uh, okay, teknik bound apa teknik apa teknik smart okay, apa apa soalan dia antara berikut yang manakah bukan satu komponen penting okey R ialah realistik bersifat realistik betul Uh, apa ni, boleh dicapai A, A for attainable lah attainable, yeah, ni R ada, A ada S, S, uruf eh? uruf S sudah ada uruf A sudah ada, uruf R sudah ada ini apa, T eh? T ialah time bond, eh? T ialah time, time masa, jangka masa eh? time, ini ditulis apa type budget, ah, automatic ni salah ni okay so you know the S, M, A R, T, okay Uh, S stand for specific. Uh, specific. M stand for measurable. है eh? di measurable. Okay. A stand for smart. A stand for attainable. बोले डिचाप्पा है di attainable. R is realistic. Uh, realistic. Uh, realistic realistic. And T stand for time bound. Eh? time bound. Boleh dicapai dalam jangka masa tertentu lah ada jangka masa dia Okay 6 bulan, setahun, 3 tahun, depends lah Alright So jawapan is A eh Inilah satu knowledge lah eh. Satu knowledge Alright Kita pergi kepada bab 3 form 5 Insurance eh Insurance Okay Baik Bila nak pergi insurance ni Kita kena pandai baca jadual dan kena ambil maklumat eh? maklumat tapi formula nya easy eh? formula nya easy yang penting guys kena tentukan ni kadar premium tahunan per seribu so jadual ni menunjukkan kadarnya bagi apa kadarnya bagi per seribu eh? per seribu okay so everything ialah untuk per seribu eh? alright uh, mana ni yang ditawarkan seribu so apa syarikat insurance okay kita pergi kepada dia punya keywords dalam jadual macam biasa kita ada umur kita ada jantina lelaki perempuan dan ada perokok dan bukan ah, sorry bukan perokok dan perokok eh? bukan perokok dan perokok these are the information in the table lah okey yang kita tahu semakin meningkat uh, semakin tinggi umur premium akan meningkat ataupun perokok premiumnya lebih tinggi berbanding dengan bukan perokok betul tak itulah basic eh? itulah basic so we go to this question okey sebelum pergi soalan cikgu bagi nota okey apa tu cikgu nota cikgu RMX darab dengan kadar per seribu. Sebab dalam soalan pun dia dah bagi tahu kadar dalam jadual ni ialah untuk per seribu. Eh. So kena bagi dengan seribu lah. Okay. Ini ialah formula. Ah, ha, yang penting kita kena pilih. Okay. Duit muka sebanyak RM140,000. Duit muka sebanyak RM140,000. Okay. Kita nak tahu kadar kan? Nak tahu kadar, kena baca. Cari eh. Seorang lelaki berumur 28 tahun tidak merokok. Good boy. Okay. Lelaki berumur 5, eh, sorry, 28 tahun tidak merokok. Tidak merokok. 2.13. So, kadarnya 2.13. So, ambil calculator, cuba darab. 2.13 times. Eh? 140,000. Okay. Kita dapat RM... Dua ratus sembilan puluh lapan dua puluh sen Haa terus stick hmm. So tak challenging sangatlah. lah ha. apply formula terus dapat haa Apply formula terus dapat Okay Alright yang penting haa yang penting kita pilih Kadar yang betul daripada jadual Ha, lelaki perempuan berokok bukan perokok everything ya. Ha. you can analyze Okay Alright We go to next. Okay. So cuba baca tentukan apa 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 content bagi soalan ni eh. Okey apa ni? So Aina makan malam di sebuah restoran. Dia telah makan sepingan mi goreng, mi goreng satu ah ha, tiga ketul ayam goreng full lah we, tiga ketul eh. Bestnya. Okey, ayam goreng tiga. Secawan melo. Oh ni geng suka ayam goreng ni, satu cawan melo. Apa dia nak? Okey, diberi restoran tu mengenakan cukai perkhidmatan. Bab 4, tingkatan 4, eh, cukai. Eh. Or, oh, eh, sorry, tingkatan 4, tingkatan 5, eh, cukai. Okey, so kita cari dulu berapa harganya. Guys, cukai ni sebagai satu peratus biasa lah. Eh? bukan kebat. Eh. So, satu pinggan mie goreng RM5.50 tambah 3 kali 4 RM13.50 Tambah melo satu empat ringgit. Total berapa? Ha, cari total, cari total. Ha, plus four plus five fifty. Total ialah dua puluh tiga ringgit. Service tax sebanyak enam peratus. Darab dengan enam per seratus. You have to pay about this. Satu ringgit tiga puluh lapan sen. Satu ringgit tiga puluh lapan sen. Soalan tanya apa? Ah uh, hitung bil, bil, bil ialah jumlah, jumlah bil ialah jumlah, so jumlah is, tambahlah, tambah, tambah 24.3A, that's the answer, okay, answer D. Boleh? Ah uh, it's not challenging, easy. Okay. Yang penting guys, catat dalam kerja ataupun buat dalam kalkulator, uh, tulis, tulis, ah uh, nanti senang untuk recheck, ya? Eh? senang untuk recheck. Okay. So we do part one. Eh? Today is part one. We do another few questions. Apa lagi. Uh, Raja 18 menunjukkan sebuah kipas. Okay, we got a fan. Ada titik X di sini. Apabila Swiss. Okay, guys. Ini adalah soalan berkaitan dengan locus. Bila Swiss dihidupkan, kipas ni akan berpusing, berputar lah. Apakah pergerakan X? Locus bagi titik X bergerak ialah So X ialah bergerak secara membulat eh bulatan. Hai, hmm. eh, soalan ni pernah jangan jangan kata ni easy eh. Soalan soalan macam ni pernah keluar dalam SPM. Memang ada. Okey? Ha. ha. dia bagi apa pergerakan uh, basikal lah, uh, motosikal lah, uh, naik turun lah, uh, something like that. Memang ada. Okey? Ada soalan easy, ada soalan sederhana, ada soalan kibat. Aras tinggi dan kibat. Eh? So whatever questions We just read the questions Ambil keyword terus buat Okay next okay. Raja menunjukkan sebuah pelan uh, Sorry pepejal Pepejal gabungan Yang terdiri daripada Kuboid and cylinder Okay apa dia nak Tentukan lukisan Dongakan hadapan Guys dongakan hadapan means Bayangkan Dongakan means you are, Kamu lihat uh, Kamu lihat dari hadapan Dongakan hadapan ialah lihat dari hadapan. So you are standing here dan you lihat. Ah ha, ini mata kamu. Ah ha, you lihat. Apa kamu akan nampak kalau dari depan dari depan eh you are standing here dari depan. Okey dari depan. Ah ha, lukis saya lukis macam tepi pula. Okey saya lukis depan eh. Kita berdiri depan dan kita lihat objek tu dari depan. Ha. Apa kita akan nampak? Mula-mula kita akan nampak satu bentuk segi empat tepat. Kenapa? Sebab muka depan ni bentuk kubat. Kan? Kubat kubat ialah muka depan dia segi empat tepat. Dan atas tu silinder. Okay guys. Ha, cuba tengok. Mana satu yang betul ni. Ha. Okay, guys ini ini solat A. Ini solat A. Dia gabung. Ini solat A. Yang ni solat. Ini ini jawapan B. Hmm. Dia macam cantum kan. Dia macam cantum kan. Eh? So yang kita nampak Ha, kita ada dua objek. Objek pertama kita nampak segi empat tepat. Okay. Ha, salah lukis. Okay, sebab kalau kalau lukis, ah, ha, kena lukis betul-betul. Tapi ni objektif bolehlah kita lakar saja. Ha. Okay guys, nak tanya. Jawapan kita B ke C? B, C or D? Ha. Yang bawah semua segi empat tepat betul? Segi empat tepat betul? Segi empat... -tepat. Ni kubat lah. Kubat tak boleh lah. Ha. So B ke C? Bila kita nampak isi ya, eh, silinder tu pandangan depan, kita akan nampak hanya satu bentuk segi empat tepat. So when we do that, dongakan ataupun pandangan sisi semua, kita lukis lukisan yang two dimensional ha, Jangan lukis lukisan tiga dimensional Memang atas tu silinder, tapi kita memang walaupun nampak silinder, silinder tu, okay, kita nampak permukaan memulat tu, dia akan membentuk satu bentuk segi empat tepat juga. Walaupun silinder, silinder pun membentuk segi empat tepat dan saya is B Eh? B. Kuboid muka depan segi empat tepat, silinder pun kita ambil bentuk segi empat tepat juga dan saya is B Eh? dan saya is B. Okay. Okay soalan 20. okay guys. Nah, ini adalah basic algebraik Eh? basic algebraik. Apa soalan nak? Diberi R over 2. Okay. R over 2 tolak S sama dengan RS. Okay. Dia ada satu word. Miss. Eh? Then R in term of S. Ungkapkan R. Eh. Dia nak R depan. Dia nak jawapan ni. R saja berada depan. Okay. So S akan berada di sebelah kanan lah. So you guys have to move. Soalan ni minta apa? Dia nak R sebelah kiri. S ataupun nombor line semua di sebelah kanan. So, we bring to this side. Ah, You bring. Okay. Tukar. Okay. Kita tengok mana satu yang betul. Okay. R over 2. RS bila pindah, dia jadi tolak RS. Negative S pindah, jadi positive S. Betul tak? Okay. Dan guys, bila kita nak ungkapkan, pastikan tiada nombor dalam bentuk pecahan. Maksudnya, saya tak nak nombor 2 ni. 2 ha, tu mengganggu. Kalau nak hapuskan 2, semua sebutan kena darab dengan dua. Ah ha, itu penting eh. Ha, jangan ingat cikgu bahagi dua pindah jadi darab dua. Ah ha, itu kurang tepat sikit. Kalau nak hapuskan dua, setiap sebutan kena darab dengan dua. Dua darab R per dua, R. RS darab dua, dua RS. Ha, eh, dua, dan eh, dua RS. S darab dua, dua S. Faham tak? Okay. okay lagi apa? Soalan minta kita nak R sahaja. Kalau nak R sahaja, kita fakturkan R. Apa tu fakturkan R? You take out the R. Tinggal satu. R darab, eh? Fakturkan means, eh? fakturkan means, you bahagi R, bahagi R. R bagi R, satu. Tolak. 2 RS bagi R, R bagi S, tinggal 2 S. Okay? Ah, ha, so, R kurungan 1 tolak 2S tutup kurungan sama dengan 2S. Kita nak R sahaja di sebelah kiri. So everything dalam bracket when you bring to next side 2S per 1 tolak 2S. Jawapannya ialah B. Tentang tak? Ungkapkan means uh, step 1 you kena susun. Benda yang kita nak tu kita susun sebelah kiri. Susun kiri. Okay. Step 2 kita fakturkan. Sebelum bahagi atau sebelum pindahkan kalau ada 2R kita fakturkan. Ambil 1R keluar. Ha, kita fakturkan, ha, kita faktorkan. Barulah kita bahagi, pindahkan tu. Ha, jadikan R saja depan. Satu tolak dua S tu dalam kurungan, right? Kurungan means hukum darab. Bila pindah jadi hukum bahagi. Ha, kita bahagi dengan dua S bahagi, satu tolak dua S. Okay? Kita dah masuk ni CM. Sekarang ni kita sedang buat soalan-soalan melibatkan algebra. Okay. So it's the last part lah, last part. Algebra is the last part. Ha, untuk part 1 untuk hari ini. Kita habiskan eh. Baik guys. Soalan berkaitan dengan pecahan. Bila soalan berkaitan dengan pecahan, teknik kita ialah apa? Pastikan. Ha, pecahan ni macam sekolah rendah juga. 1 per 3 tolak 1 per 6. Boleh tolak ke? Kita akan darab 2, darab 2. Kenapa cikgu? Sebab pecahan ni penyebut dia mesti sama. Nombor bawah mesti sama. 3 darab 2. Kenapa darab 2? Sebab saya nak jadikan 6 dengan 6. Betul? The same idea kita apply di sini. Okay. The same idea kita apply di sini. So soalan kita X per 3. Yang ni pula X kosa 2 per tolak 4 per 6X. Kita tengok yang bawah ni. Nak jadikan dia sama. Kita perlu darab 2. Eh? Saya tulis di sini. Eh. Darab 2, darab 2. Bukan saja darab 2. Sebab darab 2 ni 3 darab 2 menjadi 6. Tapi kita ada 6x. Kita letak x dengan x. So kita darab dengan 2x. So atas x darab 2x. 2x kuasa 2. 3 darab 2x. 6x. Tolak. X kuasa 2 tolak 4 per 6X. Yang ni faham tak? Step 1 tambah tolak pecahan. Jadikan. Ha, step 1 dia apa? Jadikan penyebut dia sama. Jadikan penyebut dia sama. Okey, penyebut ah eh, the denominator ah eh, penyebut ah eh, penyebut mesti sama. Boleh? Ha. Step 2, okey dah sama boleh tolak. Tapi guys, bila nak tolak kita kena careful. Kenapa cikgu? Kenapa apa maksud careful? Bila tolak negatif darah sebab ini satu term di sini satu sebutan. Ha, so bila ada negatif kat depan tu, negatif dengan x kuasa 2, negatif x kuasa 2. Negatif dengan negatif empat, positif empat. So you have to careful in this part. Ha, tu sebab cikgu buat satu-satu. So bila ada tolak sahaja, pelajar kena kembangkan. So ingat, bila ada negatif di depan kurungan, simbol akan bertukar. So X kuasa 2 jadi negatif X kuasa 2, negatif 4 jadi positif 4. Bila ada negatif, simbol bertukar. Eh? Simbol bertukar. Ah ha, itu yang penting untuk level peringkat SPM ni. Okay. Dan kita akan dapat jawapan 2x kuasa like 2 tolak x kuasa 2. Belai ke 2 minus 1. Eh. X kuasa 2 plus 4 over 6x. Your answer is A. Boleh? Ha, jawapan yang A. So sedikit algebraik. Eh. Sedikit algebraik. Algebraik memang diuji lah. Eh. Memang diuji eh. dalam peringkat SPM. Eh. Memang diuji. Okay. Step 1 jadikan penyebut sama. Step 2 kita buat macam biasa. Okay, guys. Saya so, rasa dah habis kot. One last one. Another two, questions lah. Eh? Another two questions. Yang melibatkan dengan algebraic. kita habiskan. Uh, 1 minus P. Ha, uh, sama dengan 2P tambah 7 per 5. Okay, kita tulis. 1 minus P. 2P plus 7 over 5. Okay. So guys, kita kena faham. Ha. Uh, sebenarnya soalan ni, you, you can press in your calculator, you know. Eh? You can press in your calculator. Eh? But I show you like this. Um, kita tak nak bentuk pecahan. Nak hapuskan 5. Darat dengan 5 ni satu term. Satu term tu semua darat dengan 5. Kalau kanan you darat dengan 5. Kiri pun you kena darat dengan 5. So, potong-potong. You dapat 2P tolak tu, eh, tambah 7. 1 times 5 is 5. Minus 5P. Boleh? Satu eh, darat 5, 5. Negative P darat 5. Ialah eh, tolak 5P. Alright. Kita susun. Ah ha, susun macam tadi juga susun. It's up to you guys. Ah ha, nak pindah ke mana? Ah ha? susun ke mana? It's up to you. Okay, yang ni negatif 5p. Salin dengar betul eh. Jangan tulis 5p ni ialah original eh. Negatif 5p. Bila 2p pindah dia jadi negatif 2p. This one is original 7. Bila 5 pindah tolak 5, betul tak? So we calculate this. Negative 5p minus 2p is negative 7p. Tujuh tolak lima ialah dua. P sama dengan dua per. Dua per berapa? Kalau nombor depan negatif tujuh, ia bahagi dengan negatif tujuh. Tapi nak tulis negatif tujuh. Negatif kena tulis di tengah-tengah. Negatif tulis di tengah-tengah. So, P sama dengan negatif dua per tujuh. That is the answer. Okay. Algebra yang kita belajar masa form 1, form 2 akan diuji dalam SPM. Ha, ah, so form 1 tu basic form 1, form 2 penting eh. Majority yang kita lihat hari ni eh, basic form 1, form 2, form 3 banyak. Okay. Dalam SPM guys, 40 soalan objektif right. Separuh-separuh, almost 20, 21 something eh. 20 question is a form 1, form 2, form 3. Another basic, another half is the form 4, form 5. Biasanya macam tu biasanya lebih kurang macam tu eh. Alright. So this will be our last questions. Soalan like index. Okay. Ha. Ah kalau nak guna kalkulator boleh. ah, ha? sebenarnya kalau kalau melibatkan nombor eh you nak guna kalkulator boleh. Okey. Tapi uh, kita nak buat secara manual pun boleh. Kalau nak buat manual, kita kena faham. Untuk formula index M bracket N. Bila ada kuasa dan kurungan, kuasa dengan kuasa kita darab. Maksudnya M darab N. Okey. Maksudnya ini dua kuasa negatif 9. Negatif 9 dengan 2 per 3 ni kita darab. Ha, negatif 9 darab 2 per 3 berapa guys? Negatif 9 times 2 over 3. You akan dapat negatif 6. Darab. Okay, kurungan yang kedua. Kurungan kedua penting. Ha? 4 ni ada kuasa tak? Ha, jangan 4 darab 4 tau. 4 nya, 4 ni kuasanya 1. There's no power means you put 1. 4, 1. So 1. Cikgu kata apa? Bila ada kuasa dalam kurungan dan luar kurungan, kita kena darab. So, satu kuasa satu, luar kurungan kuasa empat. Satu darab empat, empat. Darab. The next number is six. Six. Satu per dua darab empat. Everything eh. Kuasa dalam bracket, luar bracket darab. Satu per dua darab empat, dua. So, you ambil calculator, cuba kira. Ha? Cuba kira yang ni. Okay. Dua kuasa negatif enam. Darab. Empat kuasa empat. Darab 6 kuasa 2. So kita dapat 144. Ha. Uh. Kalau pelajar pandai tekan ini dalam kalkulator lagi bagus. But you have to practice a lot of bracket. Eh? Ha, uh, you kena letak uh, negative, uh, negative, sorry, 2 kuasa negatif 9, tutup kurungan, kuasa 2 per 3. So you kena pandai tekan dalam calculator. If you want to get the direct answer, can. Okay. Baik, so untuk hari ni guys, untuk part 1 hari ni, Cikgu stop sehingga soalan 23. Dan kita akan jumpa semula dalam part 2. Uh, the balance questions. Okay. So, paper 1 ni perlukan banyak latihan. Uh, buat banyak latihan. Increase, improve your skills. Eh, increase your skills. Uh, buat latihan, increase your skills. Dan pandaikan diri you untuk guna calculator. Eh? Okay, guys. So, hari ni kita dah buat question 1 to 23. And uh, next part, part 2, kita sambung 24 hingga the, the 40 okay so bye jumpa lagi uh, pada kelas akan datang and see you take care guys good night share like and subscribe